Tengok buku, tengok Yati makan berselera. Ha, jadi tidur sampai lentok ah. Jadi tidur. Assalamualaikum. Di sini Yati. Yati berada dekat rumah Kak Liza. Sekarang ni Yati tak make up apa lagi sebab Yati nak makan biskut roti Pak Segi ni. Inilah cara diet Yati dekat sini. Ha, Yati minum pun dengan air teh saja. Ha, makan macam tu. Sarapan pagi. Pagi-pagi macam ni. Lepas tu sekarang ni Yati makanlah sebelum Yati make up nak shopping-shopping entah mana shopping mall. Yati make up simple-simple saja macam tu. Okey. Sekarang ni Yati nak makan macam ni saja. Nampak Yati makan macam ni. Ha, macam ni lah. Orang sedap Yati. Ha, mesti sedap kalau buat macam ni saja. Kalau kopi panas ke apa kalau sedap kan? Kalau kopi panas memang sedap. Cicah dengan roti Pak Segi. Macam ni lah kalau kita tak ada apa-apa nak makan. Tapi ni ada makan tapi tak mau makan lah. Kalau tak apa makan, tak makan yang ni. Yang ni pun cukup. Abang nak diet. Macam orang pantang pun elok no? Macam orang pantang pun lagi elok. Macam tu. Ni ada agak-agak apa semua ni? Jelly apa ni? Macam jelly ni. Jelly ni umur Kak Liza ni dia taruh dekat Yati sikit ni. Jelly macam ni. Jelly ni. Honeydew. Cuma makan Yati nanti. Makan tu. Okay, kita makan tu. Dia kena makan lah ni. Ada orang kata rezeki Yati lah. Ada rezeki Yati dekat sini. Okey, macam mana Yati? Kalau ada buah-buahan lagi best saya Yati no? Ada buah-buahan macam buah apple ke macam buah-buah pisang lah. Baru lagi best macam ni. Okay. Lagi masuk. Yati tengah nak makan kita, dulu sarapan pagi. Kita sarapan pagi macam ni. Lepas tu sekali lagi Yati nak tunjuk make up simple-simple ya. Make up Yati kalau make up memang simple punya. Okey, untuk kita nak keluar-keluar lah sekejap lagi no. Sebab hari ni hari apa Yati? Hari ni hari Ahad saja. Holiday. Okey, kita jumpa tunggu Yati make up nanti ya. Kita jumpa lagi. Okey, baik. Assalamualaikum. Hari ni Yati nak make up simple-simple je lah. Nak pergi makan. Pergi makan hari ni. Yati make up pakai foundation apa? Yati pakai foundation biasa lah. Macam ni foundation dia. Tengah sendiri mesti tahu foundation apa. Tapi biasa lah Yati make up sikit-sikit lah. Make up simple-simple. Kalau nak make up simple tu pun kena cari cermin dia juga kan. Ni cermin dia. Tak ada tengok lah cermin macam ni. Biasa je. Nak make up simple lah. Bedak dia. Bedak pun biasa je ni. Bedak dia je nama BB cream juga. Tapi tak nampak. So kita mula make up sikit-sikit lah. Dab sikit-sikit lah. Kita biasalah, kita tak apa-apa nak pakai sangat make up ni. Mungkin ada mandam. Hak lama ni sebelah ni ada mandam. Kita panggil Kak Liza. Pakai. Kita pakai macam ni saja. Kita nak pergi mana? Kita nak pergi makan-makan. Makan apa? Nasi ayam. Nasi ayam. Tengok ti make up. Oh, kata nak make up sikit-sikit kan ni kan? Kita tengok dia make up macam mana. Make up biasa je macam tu. Biasa-biasa je. Tengok. Tujuh. Kak Liza pun nak pakai lipstick ni. Tengok lipstick pun nak habis rasanya sikit pun tak apa. Yang ni habis kan? Lipstick. Baru kita beli lain nanti. Makeup biasa-biasa lah. Payah lah. Tapi yang ni saya kalau nak keluar rumah selalu saya pakai yang simple-simple je. Pakai yang sikit-sikit. Macam ni.
makeup dinner ke atau apa pun, pakai yang macam ni lah. Ya, makeup ni ni kat rapi dead sangat. Nak buat dead macam ni. Merah punya lo ni. Merah punya lo ni, pakai mana ni. Oh, dead lah. Dia kena dead sikit. Oh, mampulah nampak tu. Nampak macam tu ke? Macam tu je. Dek. Oh, tengok ni Yati. Oh, dia kalau buat makeup ni dia suka. Yati no? Oh, simple kan no? Simple tapi kita nak cepat kan? Kita buat cepat lah ni. Kena cepat. Tak nak dekat 2-3 jam. Cik Abang lari ke macam ni? No, tak nak tunggu lah. Tapi ni kena makeup lah. Dia kena ada panggil juru makeup pun kot. Nampil jalan no? Kenal lah jenuh tekat dia. Muka Yati ni dah berubah. Tengok. Tengok. Oh. Tengok dekat. Oh, lelah. Lelah. Tapi dia kena berubah sikit lagi sebab. Oh, berubah sikit lagi? Tadi kita nak dekat simple dia. Ya lah, tapi dia ni macam tak apa-apa ni sangat. Okey, ni saya nak pakai lipstick ya. Tapi BB cream ni tak berubah nak tutup sangat lah. Perempuan mesti juga make up sikit no? Tak apa lah, kita buka je lah macam ni sikit. Uish, ganas. Kita buka sebab dia macam terbalik sikit lah macam tu. Kita sebab tak nak make up tan hidung ni. Lagi tak orang nampak tak apa nak cantik. Cermin pun kongsi. Kongsi lah. Okay, cermin besar ada tapi kami dah cepat kan? Tadi yang tiga tu nak makeup simple lah. Dia bubuh double pada foundation. Tengok. Tu tak kena double. Habis dah nak cepat punya pasal. Habis kening-kening ni. Oh tu, tak boleh sikit lah. Bawa mata ni kena makeup ni. Dab. Tak boleh ni. Cuba cakap dab macam siapa nama yang selalu cakap? Tu. Nama apa nama? Member kita lah. Bella. Bella. Selalu cakap apa? Dab je lah. Dia cakap. Cakap dab. Tak kerti, kita tak kerti. Tak kerti no. Cabai Yati buat macam mana? Duk. Aduh. Kita ni tak cantik sangat lah macam dia. Dia dah lagi cantik. Tu ke? Semua orang kata apa, Allah cipta semua orang cantik, Yati. Kan, cantik apa? Dia kaya. Kaya apa? Budi bahasa. Kan, kaya. Kaya macam tu lah. Biasalah kakak ni macam umur 30. Tengok kedok lah. Tak boleh nampak muda. Oh, kakak umur 30 apa? Kan kakak ni umur 20. Aduh. Bagaimana ni umur? Memang Yati umur 30? 30 lebih. 32. Weh, macam 20-an ni. Rahsia apa ni? Takkan kita nak pencipta. Tapi dia kalau kalau nak tahu juga, tapi itulah. Dia kena beritahu. Makan apa yang sihat. Apa makan yang jenis sayur-sayur yang sihatnya. Yang tu je. Ni Kak Liza dah pakai basic je, simple-simple sangat. Simple, pakai simple. Tapi kening ni ceramok ni. Dah maskara sikit, simple sangat. Tak apa, kening tu kita kira lain lah. Kening susah nak cari. Okay, lepas tu, budak dek juga ni tu. Okay, sikit je, simple je. Okay, blusher pula. Nah. Kita telur dek. Kita simple je kan. Toin sini. Baca dia macam alat biasa lah bukan. Bukan luar biasa. Luar biasa tu pergi mana dinner. Parti kan. Kalau dia parti selalu make up kan. Lain pula. Tiap-tiap majlis mesti lain kan. Kalau dia parti lain. Tapi make up kena biasa lah. Ya. Tapi dinner lain. Kalau nak nari kalau menari di stan memang lepas ni kena make up tu kau di stan lah no? Tu lah pakai iPod anti anting. Tapi tu lah nak buat eyeshadow kita tak eyeshadow. Eyeshadow ni duduk di atas tak apa Yati, kita nak pergi Shopee je kita pakai simple lah pula. Okay, mana dia? Eyeshadow pun dah pakai lipstick pun lah. Eyeshadow tengok, guna lipstick. Bukan eyeshadow guna lipstick. Eyeshadow duduk di atas. Malah lah pergi di atas.
test. Malah nak ambil. Oh, malah nak ambil. Yati boleh buat tau, kreatif kan? Haa. Agak sikit macam mana, dab-dab je. Oh, Yati kreatif kok macam mana? Hmm. Oh, gula macam mana? Oh, gula macam mana? Macam mana? Tapi itulah nak pakai eyeshadow merah apa bagai. Oh, pakai ni kot ni. Pakai ni okey kot. Ni, cukup merah sahaja. Kak jadi merah mata hantu kot. Haa? Mana boleh nak eyeshadow ni macam ni? Haa. Jadi memang setiap hari make up, orang suka make up lah. Sebab senang juga boleh make up memang. Kalau orang balas memang tak boleh lah. So kita nak tunggu Yati make up ni, nak pergi makan je pun. Memang tu lah, belum biar kita pun suka juga. Tak apa tak apa, biar soalan tu ada. Tapi tu, tapi macam mulut biar lah tadi. Rasa tu tempat mulut merah ni. Kita nak palit mulut merah dalam eyeshadow. Kalau eyeshadow yang ni boleh? Sebab yang tu dia macam lekat sangat pula. Nak sini? Tak boleh, kita try. Oh, boleh test-test gitu lah. Boleh test lagi. Oh, gitu. Oh, kreatif-kreatif je lah. Oh, ni blusher boleh buat juga. Campur sekali. Boleh. Tengoklah. Tak perlulah makeup mahal-mahal. Makeup yang sedia ada kat rumah, tengok. Eyeshadow tak ada. Dia ambil apa nama lipstick jadikan eyeshadow, tengok. Banyak orang makeup macam tu. Macam tu lah, ikut suka. Ikut suka. Nak buka itu. Hidup boleh? Haa, nak buka gigi lah. Oh, dia macam tu? Oh, segok lah. Oh, betul lah ambil tisu sikit. Ha, lepas tu dia kena pentuh betul-betul je tu. Saya got lah. Bukan senang ke? Kita bukan senang nak senang. Kau bukan senang nak make up? Bukan senang nak make up. Nak penuh-penuh. Oh, itu belum lagi dinner lah. Kita okey. Lepas tu nak apa dia lagi? Mascara. Mereka tolong buka. Mascara. Mascara. Oh, last ni. Ni kira makeup simple lah ni. Simple tak boleh. Kalau tu lah. Kalau kita ada anak tu buah tu makeup simple je lah macam ni. Simple. Simple ya. Simple tu lain blok je. Okey. Aduh. Okey, lepas tu? Lepas tu okay, dia kena sikat pula kening kita. Sikat pula kening. Okey. Sikat kening pula. Sikat kening. Oh, ada hadaran sikat kening. Ni sikat kening. Ni sikat kening kita. Yang mana nak? Oh, tak pernah ambil. Tak pernah. Yang mana pun boleh. Yati ni memanglah. Dia memang suka bergaya lah. Kita tak boleh lawan orang yang mak andam-mak andam tu. Kita tak, kita bukan mak andam. Oh, ya. Kau pun nak lawan-lawan. Tak pandai lah nak jadi mak andam. Mak andam sendiri lah. Mak andam pun. Mak andam sendiri lah. Nah. Tak boleh lagi. Lukis kening. Tapi tak reti lah nak buat bingkai-bingkai bagai. Ingat bingkai cermin mata. Bingkai. Nak bingkai lah. Mak oi takut lah nak bingkai. Oh tu. Kita tak reti. Kalau Bella ni buat macam tu Bella. Bella kalau Bella tengok ni ha Yati make up ni. Dia jangan kalau dia cerita Bella. Minat Bella lah. Selalu duk ikuti perkembangan Bella eh. Oh bagus. Bella tengok ni ha si Yati ni. Salah lagi Bella liga lain. Tak apa, nanti boleh jumpa dengan Bella. Noh Bella. Salah lagi Bella liga kita. Mampus. Bella ingat Bella. Okey. Bella liga lagi mampu tak pasal. Eh apa Bella nak liga. Tak ada tiru dia. Bahaya nak tiru tak boleh. Nak jumpa tengok tu, camuk. Apa-apa, relax. Aduh, camuk lah, mana boleh tiup lah. Masuk kata makeup ni kena duduk diam. Tak boleh lah, tak boleh tiup. Ini makeup style Yati. Tak boleh tiup lah kawan kita. Lagi dia, tengok tu, keluar habis. Oh, keluar lah ambil tisu. Ambil tisu lah. Ejah bagi elok. Tak boleh ejah jadi. Tengoklah. Okey, kita nak tunggu Yati ni makan nasi ayam ni. Kita nak ajak dia makan nasi ayam. Tapi lagi tunggu dia make up dia. Bella ligan tu kalau duk kata dia mampu. Ha.
Ni makeup-makeup ni ada peminat kat desa ayam pun. Kau macam mana? Ai. Peminat dah, peminat Eti kan. Ha. Kita terlalu duk pi nasi ayam. Oh, tu daripada kenal lah ni. Nanti kalau tak makeup lagi tak kenal lah. Kalau makeup kenal. Tentu. Tak ada lah. Okey, dah habis dah. Tening tu. Nak concealer kita tak reti. Allah, Yati. Nak concealer kita tak reti. Concealer apa semua tak boleh. Tak dah. Tak macam tu. Oh tu, tak macam tu. Okey, kita dah ready. Tak tahu lah nak buat macam mana ni. Tengok tu. Tak boleh lawan Bella. Nah, boleh lah. Oh, ni girl last ni? Okey, last kali mascara. Okey. Oh, segok lah tu. Tak sama lah. Oh, segok tak sama. Tu. Tak okay. Sama. Mana dia? Bekas dia dah. Hampir. Gitu kalau nak buat gitu. Tak apa, tak apa. Nanti kita relax dulu. Pasal kita tak makan lagi ni. Lapak ni. Yang tak makan lagi dah yang jadi hampir betul tu. Oh, itu benda tak makan dah. Mana mascara? Yang ni... Apa? Makeup eyeliner kita. Tapi kita tak apa nak reti lah. Semua makeup kita tak reti sangat. Yang kita pegang mascara pada tadi lagi, dia tak pakai-pakai lagi. Tengok. Itulah orang perempuan. Kalau nak pergi mana-mana, ya Allah. Kalau kata dia nak makeup, nak keluar, dia kena bangun awal. Maksud kata nak pergi pukul 8, subuh-subuh tu jangan tidur lah. Terus makeup, pergi. Makeup. Sebab kita dah lambat telur. Makan masa punya lama-lama. Tak boleh lah, tak boleh. Tak sama dengan dia. Nak tu mana boleh. Oh, tu nak buat ekor pula. Uish, tu. Ekor apa nama ni? Nasib baik tak jadi ekor kerbau. Oh, janganlah ekor kerbau. Lain buat jadi. Tak sama lah dengan orang nak makeup. Dia tak sama tu nampak. Tak apa, tak apa, tak apa. Relax. Ha. Lari banyak. Banyak lari. Dia lari banyak. Dia tak boleh lawan dengan Mak Anda. Macam Bella tu tak boleh. Okay. Tu nak cover dengan apa ni? Nak cover ke apa? Alamak, sudah. Dab dengan ni pula. Sikit. Nak cover. Cover sikit. Jadi kalau makeup simple-simple ni tak payah. Dia buat ekor-ekor bagai tapi dia nak buat juga ekor. Betilah. Dia ada ekor lembu. Dia nak buat ekor juga. Lagi tu. Tak makeup, tak cover. Nak yati, cover yati. Tak cantik dah. Cantik eh. Tak makeup pun cantik. Makeup lagi cantik. Kita tak boleh tiup orang ni. Oh, rasa dah buat ekor lah. Belum lagi tengok. Nampak tu tak tahu. Okay. Jatuh habis dah. Okay, relax. Mata terkejik. Mata terkejik ya, Hindustan terkejik. Oh tu ke? Saya nak mengarat. Hai, memang Yati ni minat Hindustan tu ya. Yati memang minat Hindustan lah. Tu pak kita lah buka lagu. Bapak yang minat. Lepas tu dia ajak Yati. Oh, bapak dia yang minat. Kira bapak Yati ada lagi? Tak ada dah. Bapak meninggal dah. Mak ada lagi? Mak kita ada lagi. Mak bina Hindustan? Mereka layan lari dulu. Yelah dulu Hindustan kan? Wayang tu penuh lah orang. Tengok, ada sama. Tak sama. Mana sama? Tak apa. Tak sama. Mana dah sepan tu lari dah. Oh, sat. Oh, span pun hilang saya noh. Mana dia orang span tu? Oh, kacau tu Yati ni. Nak cari span dia pula. Jumpa. Aduh. Tengok cover. Tu. Nak cover tak mana tu. Apa dah. Tak tahu. Tak pakai make up. Kalau biasa-biasa tak boleh lah terang-terang sangat kan. Oh, lagi
tu. Oh, cantik walaupun dengan lipstick nampak. Cuba tengok dekat sikit kamera. Pejam. Pejam mata sikit. Oh, cantik. Okey, cantik. Ni, daripada tadi pegang mascara semua dia pakai, tak siap-siap lagi. Oh. Itu kita tak apa nak peti sangat ni. Makeup macam ni. Tu kira bukan simple tu, Yati. Ini kira double, triple, simple. Bukan simple ni. Dia terlebih sempoi ni. Terlebih sempoi, bukannya simple lah. Biasalah rontor. Rontor? Eh, tadi baru cakap muda. Rontor lah. Okay. Tak boleh lawan lah. Tak cantik dah no. Yati selalu makan kat sini? Selalu makan kat sini. Apa yang special sini? Special nasi ayam dengan sambal potong dia memang special dekat sini. Oh tu? Haa. Ya memang special dekat sini pun ada tumsum dia. Kalau paling banyak dulu, menu-menu dia macam tosai. Chapati. Chapati semua ada kat sini. Tak ada lah. Kalau ada COVID macam ni kan, payah lah. COVID tak ada ni lah, chapati lah. Tapi kalau COVID tu betul habis no. Mana nak tahu ada special chapati kat sini. Bukan setakat nasi ayam, sate kita pun ada kat sini. Kita boleh order kot lah. Boleh order. Kita boleh order. Mana kakak tu ni kita order. Lalu ada, hari ni tak ada. Hari ni
tak tahu lah, dia kata nak main dalam pukul berapa lagi. Siapa nak tahu ni kri nasi ayam ya. Okey. Ni kri nasi ayam. Ada menu macam-macam. Okey, ni tempat. Hai. Kita tengok kedai. Ah, tengok Yati. Kita tengok di sini ada juga jual sate ya. Ini memang sedap. Sate apa? Apa nama ni? Pikui? Pikui. Ya, pikui tu apa? Pikui, pikui selalu pikui apa? Pikui ni apa maksud pikui? Kandak lah. Ha, pikui lah. Ingatkan nama tu special pikui. Oh tu. Ha, dia fikir macam tu juga tadi ingatkan nama orang ke apa. Okey, kita tengok sate dia. Ha, ini sate daging. Sate ayam ya. Tengok orang yang buat tu toke dia. Ha. Tepi jalan lagi. Kita boleh tengok sini. Okey. Di depan jalan raya je. Sebab
boy. Right. Berdekatan dengan Giant ya. Tengok Yati. Cak, tak habis lagi makan. Okay.